Salam salam, salam salam, Aidilfitri. Salam salam, salam salam, Aidilfitri. Senyuman kita masih di sini, bermaaf-maafan zahir dan batin, walau berjauhan. Salam Aidilfitri. Solah, apa perasaan lepas dah setan? Lepas pasal nak kena hap nyanyi tu, kena dapatkan lirik tu. Pasal lagu baru, kita pun baru sangat raya. Lepas tu kena nyanyi tu on the dot. Lepas tu tak boleh buat silap. Selalu kalau saya buat silap, cheating lah. Kalau saya buat silap, saya boleh goreng-goreng sikit ni. Tapi lagu ni memang tak boleh goreng, jangan tipu lah awak. So kena, lirik tu kena betul-betul hafal. So memory ni pun kita dah macam tua, nak kena adjust ke otak ni. Kena banyak baca, membaca lagi boleh banyak, boleh lah senang hafal sikit. So tadi alhamdulillah best lah dapat buat perfect lah juga. Dan nyanyian tu dari segi lirik tu perfect lah. Alhamdulillah. Tapi senang lah juga apa dengan apa Nabi Rahman pun sekali dengan Syariah Hadad sekali dia pun nyanyi sekali, dia orang pun lepak sekali. So memang best. Thank you lah tu meletup. Memang best.